Assalamualaikum, good morning semua. Oke, macam lama tidak pernah buat perkongsian ya. Oke, so hari ini apa yang saya kongsikan ialah pengalaman lah, pasal Genki lah. Oke, saya kenal Genki ini saya rasa pada tahun lalu, bulan 11. Dan masa tu yang saya masih takut lagi untuk rasa mesin Genki ni. Sebab saya rasa semua yang first time pun kita tertanya-tanya apa mesin ini kan. Kita pun takut. Jadi sebelum ni memang kita urutan di Elken ni kita guna papan guasa. Kan kalau siapa yang tahu papan guasa tu dia ada minyak dia dan bukan senang untuk buat dan sama juga melalui acupoint, point yang sama. Jadi apabila ada mesin ini sebenarnya dia sangat mudah untuk kita tidak akan penat, point yang sama juga daripada guasa. Dan pengalaman saya yang pertama kali di Genki ialah mula-mula Crown Winnie sarankan supaya saya buat Genki, tapi saya tolak berkali-kali sebab saya takut. Satunya mungkin sebabkan saya punya tekanan darah masa itu pun tinggi kan, dan takut bagian jantung juga. Jadi lepas tu lama-lama saya rasa selepas 1 bulan barulah saya terima. Masa tu Judaria dia offer, okay, tidak apa, tak perlu tiarap, duduk saja, dia station di bahu. Lepas tu saya memang masa tu 2, 3, paling tinggi 4 lah. Saya suruh dia stop, turun lah. Tapi selepas saya buat itu, saya rasa boleh buat lah. So lepas tu saya buat tiarap, saya buat back care, kan? Okay. Apabila saya sudah buat back care, yang luar biasanya dia punya selepas Genki itu badan memang rasa ringan, ya, rasa ringan. Lepas tu tidur saya memang saya akan tidur lebih awal, ya, senang tidur. Dan satu lagi apabila Genki kedua dan ketiga kali, sebab saya memang ada masalah pinggang. Okay, dulu muda-muda, sekarang masih muda juga. Dulu, saya ada macam peringkat lah. Mula-mula saya memang masalah migrain. Dulu lah makan produk MRT spirulina lah. Sebab saya punya migrain ni 6-7 tahun. Lepas tu memang saya makan Panadol 6 hingga 8 biji setiap hari. Ya, pada masa itulah bekerja masa itu ialah tour guide, dan lepas tu saya di property lah. Tapi selepas mengenali Elken, makan produk MRT terutamanya spirulina, memang hilang migrain lah. Sampai hari ini tidak pernah sudah sakit kepala. Ya, tidak pernah sakit kepala. Lepas tu masalah pinggang pula disebabkan mungkin saya berdiri terlampau banyak. Terlalu berdiri lama. Sebab saya memang chef juga, ada restoran dulu berdiri lama. Lepas tu ada kedua kali pun begitu, memang saya berdiri lama kan, masak, ya. Lepas tu kalau driving ataupun long distance memang, ataupun saya pernah tidur pagi memang saya susah mau bangun sebab pinggang sangat sakit. Saya perlu anak saya ataupun siapa-siapa untuk duduk ataupun pijak, lepas tu baru saya berdiri. Memang sakit lah. Tapi lepas yang ketiga kali saya buat Genki, sebelum saya attend TTT di Kota Kinabalu, saya Genki lagi. Lepas tu masa tu kami naik bas Sandakan ke KK Sandakan, saya langsung tiada sakit pinggang. Memang langsung tiada sakit pinggang. Tapi masa kena Genki memang sengsara, memang sangat sakit. So saya faham sekarang daripada situ, saya faham bahwa lelaki memang ada masalah yang sama. Sebab masalah belakang ni, kadang-kadang kalau kita gerak macam mana pun, lompat macam mana pun, kita tidak akan rasa sakit. Tapi apabila kita Genki, baru kita boleh rasa tahu bahwa kita ada masalah pinggang. So saya daripada sana saya pun rasa lelaki memang perlu banyak buat back care. Saya punya pengalaman lebih daripada 100 orang yang sudah Genki lah. Lebih daripada 100 orang memang, dan terus terang memang saya suka Genki ini. Sebab satu, kita boleh bantu lah. Kan, orang yang masalah macam bertahun-tahun, buat sekali dia rasa lega. Dan ramai saya jumpa, sebab saya personally, saya suka buat back care dengan lumbar. Lumbar ni sebenarnya sangat penting untuk lelaki, untuk kuatkan pinggang dan kaki. Pinggang dan kaki. Kan?
Pinggang, sebab penting, sebab kita perlu, lelaki ini ada egonya, kan? Ada egonya, sebab walaupun tidak mampu, kita kadang-kadang angkat barang yang melebihi, yang berat dia. Nah, so itu yang sebenarnya menyebabkan kita ada masalah sakit pinggang lah, kan? Mungkin posture kita duduk, kayak contohnya kerusi lah. Bolehkah saya ambil contoh? Oke. Boleh. Sekarang apabila saya duduk di tepi ya, boleh saya duduk di kursi. Hari ini selepas Genki ada, saya akan tolak begini. Duduk. Dulu cara saya duduk, saya memang suka duduk begini. So ini sebenarnya posture yang tidak bagus untuk kita. Nah, dalam jangka masa panjang dia akan bagi kesan kita punya pinggang. Itu yang saya perasan lah. Kan ada case yang sangat-sangat special yang you rasa sangat puas hati. Oke. So far selama saya buat Genki ini, saya ada jumpa beberapa customer lah. Parkinson ada. Parkinson saraf. Lepas tu ada stroke 3 orang. Slip disc ada, sciatica ada. So far sciatica yang paling teruk lelaki saya jumpa di estate. Nah, di Berkat Setia lah. Jadi dia baru berumur 30 tahun, 6 bulan masalah, dia tidak boleh solat. Dia tidur pun tidak selesa, dan duduk pun dia perlu begini. Jadi masa tu saya buat saya buat back care untuk dia sebab dia first time buat. Jadi apabila saya station bahagian sini ya, Yaushu, tapi saya sudah bagi itu awal untuk dapatkan kesan yang bagus, yang baik. Saya perlu tingkatkan intensity yang tinggi lah. Sebab kalau hanya selesa, kan, dia hanya sampai di situ. Contohnya kalau kita letak hanya 5 atau 6 dia tahan, intensity itu dia hanya di sini. Tapi kalau kita tinggikan dia akan jalan lebih jauh untuk buka. Nah, itu yang pemahaman saya dan saya nampak daripada pengalaman saya sendirilah masa Genki lah. So saya rasa pengalaman saya setakat ini yang paling saya tidak lupa yang inilah masalah sciatica. Dia buat memang saya buat back care station ya. Station sini kaki dia dua-dua angkat keluar daripada katil. Kami perlu tahan dia. Tahan dia. Tapi memang dia sengsara lah. Tapi selepas dia kena Genki, dia boleh duduk macam biasa selepas 60 minit saya buat masa tu. Satu kali saja. Dia boleh duduk, lepas tu dia boleh solat. Dia boleh solat sudah. Lepas tu dia sudah petang tu dia pergi main bola. Lepas tu kami follow up the next day. Beberapa kali saya follow up lah. Follow up dia bilang okey, dia penat lah. Dalam hari yang ketiga tu, nama dia Agus. Memang dia rasa penat kan, macam sakit lah. Tapi selepas itu kami call, dia macam mungkin dia sibuk kerja lah, dia di estate. Lepas tu saya call dia punya manager, dia punya chief. Oh, dia beritahu, dia bilang dia sudah baik. Dia sudah baik. Itu baru satu kali buat lah. Gon yang ada seorang lelaki pula tu yang dia hanya buat trial. Dia buat trial lah Gons kan. Dia buat trial back care. Itu pula masalah pun sama aja. Solat dia tidak boleh lipat kaki dia. Tapi hanya buat sekali saja. Saya rasa macam 30 minit kan. 30 minit dia sudah boleh lipat kaki dia. Dia sudah boleh buat. Ya. So ini bergantung pada kita macam mana kita berkomunikasi ataupun macam mana kita explain dengan customer. Sebab customer apabila datang biasanya first time diorang, terutama orang yang tidak pernah diurut, apabila kita cakap urutan, diorang pun tertanya-tanya apa jenis urutan. Dan diorang akan takut sebab apabila kita letak tombol tu, elektrod tu dia akan gegar, dia akan sedut, dia akan tarik, dia akan tolak kan. So dia bilang sikit-sikit, naik sikit-sikit 3 sampai 3 4. Tapi saya bagi tahu kalau mau kesan yang lebih bagus supaya meridian tu buka lebih jauh, kita kena tingkatkan. Sebab apabila saya buat untuk first timer letak, saya akan letak 3. Lepas 1 minit 2 minit saya akan bagi tahu saya akan naik 2 lagi.
sampai dia boleh terima. Sebab kita kena berperingkat lah. Kita tidak boleh on terus naik ke 10, memang orang tu tidak akan balik lagi. Ya. Ya. Very good Ya. Oke, cadangan di sini ya. Jadi bermaksud dia cara sudah betul. Jadi first time cadangan dia tinggi tapi jangan terlalu tinggi. Supaya dia rasa boleh tahan dan sedap. Oh, dia mau. Dan bagi tahu dia, you kena buat 3 kali. Sekurang-kurangnya berapa? You kena kasih kuat lagi. Kali yang kedua tinggi lagi. Mungkin kali ini 6. Lepas tu next time 7. Lepas tu 8. Baru dia lain. Sebab contoh di satu Johor dia back kaki O. Anti. Dan dia back otot sudah mengecut. Jadi kali yang pertama dia rasa selesa, okey. Jadi kali kedua dia kena datang sekurang-kurang 3 kali. Dia rasa okey. Jadi you boleh side package 3 kali sekurang-kurangnya. Jadi kedua, ketiga kali you boleh naik macam dia yang cakap. Dia punya kesan memang luar biasa. Okey ya? Jangan first time naik sampai. Okey. Jadi apa yang dia rasa antara selesa dan seksa. Selesa tapi naik sih sebelum seksa. Antara selesa dan seksa macam Lee yang buat. Okey, dia tahan naik. Macam saya kan, first time saya buat pun begitu. Jadi hari kedua, hari kedua naik. Memang kesan dia sampai kaki. Sampai tangan hilang. Contoh saya biar bau lah. Bila angkat mah, tiba-tiba kena kan. Buat 2 hari kan, ngam saya. Takut sakit kan. Lepas tu, naik sikit. Oh, 2 hari hilang. Sakit. Okey, sekurang-kurang 3 kali buatlah. Supaya dia datang 3 kali. Normal kan? Reasonable, logik kan? Jangan harap 1 kali. Okey, very good sharing. Okay. Thank you.